Hai di sini. <laughs> Okey, uh, saya nak ulas sedikit mengenai isu MIC eh. MIC ni uh, dia nak keluar BN eh. Dia mengatakan yang you know, uh, BN ini uh, uh, tidak uh, berunding eh uh, dengan uh, parti komponen yang lain eh, semasa uh, you know pembentukan uh, kerajaan perpaduan eh, dalam you know mengagihkan jawatan-jawatan eh Uh, sesama komponen uh, BN uh, jadi mereka uh, tidak berpuas hati eh, dengan uh, you know uh, presiden AMNO Datuk Seri uh, Dr Z Hamidi dan you know mereka ada pendirian nak keluar daripada BN nak menyertai uh, perikatan nasional ah eh. baru-baru ini di uh, convention uh, MIC uh, Kedah eh. mereka telah membuat resolusi uh, untuk keluar BN begitu juga di Pulau Pinang maka sahabat saya Datuk Roman Alam eh uh, adalah, uh, memberi ulasan uh, mengenai isu MIC ini dan dia mengatakan ialah kalau nak keluar keluarlah. <laughs> saya sendiri pun ada ada membuat ulasan uh, mengenai uh, MIC. Uh, sekiranya mereka nak keluar bagi saya itulah jalan yang terbaik kerana semasa mereka bersama BN eh, yang memenangkan kerusi mereka adalah orang-orang Melayu. Okey ya dan uh, saya pun tak tahulah mana ada satu kerusi yang uh, pengundi India itu adalah uh, uh, majoriti. Okey uh, sebagai contoh di Sungai Siput uh, semasa uh, Tun Sami Velu eh uh, uh, kemenangan uh, di Sungai Siput itu kerana undi orang Melayu pada ketika itu tidak berpecah. Maknanya mereka mengundi uh, BN kerana atas faktor AMNO. Uh, jadi ialah ha uh, saya pun uh, you know, melihat eh, perjalanan MIC ni eh, setelah mereka, you know, dipinggirkan eh, <ganti marah> daripada 2022-2023 eh, itu. Eh, apabila dalam pembentukan kerajaan, mereka langsung tidak diberi jawatan eh, di dalam kabinet ataupun dilantik eh, menjadi, you know, pengurusi-pengurusi GLC. Jadi, ini mungkin merasa sedikit kekecewa. Eh, mereka kecewa sebab itu mereka merasakan kalau mereka duduk bersama BN eh, maka parti mereka tidak akan mendapat apa-apa kerusi. Eh, dalam pilihan raya nanti kerana saya melihat AMNO sekarang ni dia nak pergi dominan eh. so bagi mereka you know uh, sokongan orang India ini boleh diperolehi ya eh, daripada uh, PKR ya eh, daripada DAP ya eh, kalau mereka masih lagi eh, ingin uh, you know uh, bersama-sama eh, dalam eh, kerajaan perpaduan selepas PRU ke-16 ini. Jadi hari ini dia ada MIC ada ada apa? Perhimpunan Agung eh, tahunan MIC ke-79 eh, di pusat convention ideal eh, di eh, di Shah Alam. Jadi saya ada tengoklah eh, video di dalam sinar harian di mana eh, perwakilan eh, bangun eh, untuk eh, menyokong usul eh, untuk keluar daripada BN. Mula-mula uh, sinar harian dia ada lapor yang you know uh, MIC keluar lebih perlebihan tetapi uh, dibuat nota pembetulan yang uh, keputusan keluar ini akan diberi uh, kepada CWC mereka uh, macam MGT lah eh, untuk mereka sendiri ya eh, membuat keputusan. Jadi kalau keputusan akar umbi mereka dah dah setuju lah. Cuma di peringkat pimpinan tertinggi Uh, mereka ada tugas yang besar uh, sama ada ingin kekal uh, di dalam BN ataupun keluar BN menyertai perikatan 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 nasional tapi ialah uh, uh, you know uh, bau baru-baru ini kalau ikut dalam surat khabar uh, sinar harian yang uh, uh, Presiden MIC Binu uh, Swaran uh, Tan Sri Binu Swaran uh, ada bertemu uh, dengan Datuk Seri Anwar Ibrahim dan Datuk Sunan Ibrahim ada mengatakan kepada mereka uh, untuk pertimbang semula hasrat keluar BN. Karena iyalah. Uh, uh, MIC bersama BN ni dah lama tuan-tuan. Uh. Dari selepas pembentukan uh, Malaysia uh, mereka bersama-sama dengan BN um, you know uh, dalam arus politik sehinggalah BN uh, terus keluar kalah dengan teruknya Uh, di uh, PRU yang ke-15, mana, di mana MIC, kalau tak salah saya, ada beberapa kerusi. Ada satu pun. Eh? Uh, jadi, uh, itu kerusi Parlimen TAPA, uh, Vignes Warren. Eh? Uh, Vignes Warren, eh? bukan. No? Uh, bukan, Saravanan. Eh? Uh, jadi, baru-baru ni ialah mereka ada bertemu dengan PMX. Uh, tapi mereka bercakap, mereka bukan nak minta kerusi eh. Uh, mereka nak menyampaikan hasrat mereka Untuk keluar BN kepada PMX Jadi PMX nasihat <coughs> Kepada <mereka. coughs> Tadi saya batuk sikit okay. uh, Mempertimbangkan eh, Hasrat mereka kerana UMNO dan uh, MIC ni dan BN eh, Mereka dah menjadi rakan yang lama dalam gabungan. Tapi ingatlah MIC melihat uh, mereka nak kerusi sebenarnya, uh, mereka nak bertanding seperti mana yang mereka uh, dapat uh, kerusi uh, semasa PRU yang ke-15. Tapi melihat uh, dinamik politik sekarang, kerusi-kerusi uh, mereka uh, telah dirampas oleh wakil-wakil India dalam PKR dan DAP. Dan uh, for sure uh, kerusi-kerusi yang dimenangi oleh uh, parti PKR yang diwakili oleh uh, ahli parlimen uh, berketurunan India tidak mungkin mereka akan melepaskan begitu saja wow, eh? dah serupa lagu roti gadinya lah pula <laughs> jadi, uh, yalah lah uh, saya pun sendiri melihat, uh, MIC uh, mereka harus sebenarnya uh, mempunyai kekuatan sendiri lah Uh, bukan lagi mengharapkan uh, bantuan uh, ataupun uh, sokongan uh, daripada uh, parti uh, BN, daripada orang UMNO uh, daripada parti MCA uh, kerana apa orang Cina sendiri dah tidak memilih MCA uh, mereka dah pergi ke DAP, jadi uh, uh, Tan Sri Vigneswaran ini, uh, dia ada mengatakan yang sekiranya mereka keluar daripada BN mereka sebenarnya tak nak eh, Perikatan Nasional. Mereka ingin bergabung eh, dengan Pakatan Harapan. Maksud saya di sini, mereka berdiri atas entiti yang sendiri. Maknanya mereka sama taraf eh, dengan AMANA. Eh, sama taraf dengan PKR. Eh, sama taraf dengan DAP. Maknanya mereka akan mewakili masyarakat India. Uh, itulah bagi saya uh, dalam isu ini agak agak janggal juga tuan-tuan eh kerana eh, PKR dan DAP dah memang ada wakil-wakil parlimen daripada orang India. Jadi kalau MIC nak berdiri stand alone eh sebagai parti yang you know menjadi komponen eh Pakatan Harapan bagi saya macam mana eh urusan uh, urusan apa? Uh, pembahagian kerusi kerana di Malaysia MIC of course eh mereka akan bertanding dengan DAP. Tapi kalau lah eh Pakatan Harapan mempunyai sifat yang mengatakan it's okay MIC akan mewakili kaum India. Jadi kerusi-kerusi yang mereka ada akan diberikan kepada MIC dan mungkin juga dalam PRU yang ke-16 ini, ada pertembungan di antara MIC dengan BN. Kita pun tak tahu tuan-tuan, eh, gabungan ini akan, adakah ia akan berterusan eh, sehingga PRU uh, eh, ke-16. Eh, Macam-macam boleh berlaku. Eh? Dan BN sendiri, uh, eh, pengurusi dia, presiden dia ada mengatakan kalau itulah pilihan yang MIC nak, mereka tak akan menghalang. Kan? Eh, ini yang saya kata kerana BN sekarang di bawah UMNO. Mereka lebih, eh, you know, nak... Eh, Uh, meningkatkan uh, jumlah kerusi uh, bagi parti mereka kerana mereka nak kembali menjadi dominan eh. dan MIC dan MCA saya pun melihat MCA pun sama tuan-tuan uh. adakah dia akan berterusan uh, dengan uh, dengan, uh, dengan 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 BN eh kalau MCA pun nak sekali juga dengan pakatan harapan saya rasa mungkinlah jadi cecah merbah tuan-tuan eh DAP, adakah DAP boleh menerima eh? konsep MCA? Itu yang saya kata. Kalau parti-parti begini, eh? saya sarankanlah kepada MIC, jalan yang terbaik adalah bergabung eh? dengan PKR. Eh? Tengok apa jadi kepada Saudara Ramanan. Saudara Ramanan sekarang ini dah jadi Ahli Parlimen. Kan? Uh, dah menjadi Naib Presiden PKR. <laughs> jadi, jalan terbaik itu. Kan? Orang-orang MIC, uh, join PKR dan MIC dibubarkan. Ha ha ha